Assalamualaikum, hi everyone, welcome back to my channel. Okay, memang betul, I tak pakai full makeup lagi. I baru pakai base eye. Kenapa? Sebab hari ni I nak buat first impression and I nak buat review sikit untuk dua item local brand. Okay, tapi dia makeup palette dengan lipstick. Terbalik. Okay, nampak tak? This is from OBSESS. Ini OBSESS Peach Parfait palette. Lepas tu I ada beli dia punya lipstick juga. Ini lipstick dia, I think nama dia Royal Lipstick something. I letak nama dia dekat bawah ni kan. Dua-dua benda ni I beli kat TikTok shop. Okay, TikTok shop dia sangat berbahaya, dia sangat beracun. Korang tengok live orang, korang rasa macam, ya Allah, nak beli. Dah lah. TikTok shop tu dia senang nak dapat voucher kan. So without any further ado, let's get it started. OBSESS Peach Parfait ni harga dia RM79 if I'm not mistaken, the normal price. Okay, tapi dekat TikTok shop waktu tu dia ada buat sale jadi RM64. So memang I dah lama dah rasa nak beli. Bila dia turun harga RM64, I terus grab. Okay, I terus grab. Dia sebesar tapak tangan je macam ni. So very compact and I suka apa? Korang tengok first dia ada cermin, korang dapat nampak tak? Lepas tu dekat sini you dapat 3 shimmer, 3 eyeshadow, 2 lip cream, dapat brush. Lepas tu okay, lepas tu dekat laci dia you dapat blusher 1, you dapat contour 1, you dapat highlighter 1. Tak kelengkap. Okay, first of all kita try dia punya eyeshadow. Okay, kita ambil 1, 2, 3. Okay. Wow. Warna dia, this one I rasa dia based on peach. Peachy look macam tu. Okay, first, dia tak ada nama eyeshadow dia. Alright, first. Warna second. Yang ini, dia macam orangey. And then yang 3 ni. Wow. Okay, yang ni wow. And then lepas tu kita try dia punya shimmer eyeshadow. Okay, kita try dia punya shimmer eyeshadow. I ambil, tangan I dah bersih Kita ambil 1, 2, 3. Wow, shimmer 1. Shimmer 2. Serius lah. Shimmer 3. So sekarang kita pakai this colour as base dia. Brush dia lembut. Nampak tak? Very lembut. Dia tak stiff. I ingat dia stiff macam tu. Okay, dah ada cermin kat sini kan, yang sesuai lah, muat lah mataku. Tapi I rasa macam wow. Okay. Wow. Okay, tak nak. I nak tukar brush. Okay, ni brush I selalu buat untuk base. Okay, I ambil this first colour. Nampak tak warna dia? Gitu. Okay, and then next colour kita pakai kat sini. Nampak tak this colour? Oh my god, I suka lah. Lepas tu I akan ambil colour nombor 2 ni. This colour, kita nak pakai semua colour. Second colour right here. Lepas tu I pakai brush yang ni, I ambil warna ketiga Tada. Nampak tak? That colour. Interesting. Okay, I nak pakai shimmer yang warna ni lah, tengah-tengah. Hello.
Korang cantiknya shimmer dia. And I tak tekan kuat tau. Biasanya I just pat je. Adakah I kena pakai tudung warna putih? Look at that. Dia macam nak nangis. Okay, kejap I pakai eyeliner. Lepas tu I nak pakai mascara. Okay, done. I dah pakai mascara, I dah pakai eyeliner. I'm loving this korang. Serious. Okay, I pakai ni sebab I nak tunjuk dengan korang warna dia. But definitely korang boleh pakai macam mana tau. Okay, so korang boleh pakai macam mana? Korang boleh ambil just one colour. For example, korang ambil this colour kan, yang tengah-tengah ni. Okay, korang ambil ni. Korang blend. Lepas tu korang tinggal ambil eyeshadow yang dekat atas dia ni je. Yang korang letak dekat atas tu. Nampak tak? It's just one matte and one shimmer pun dah okay. Kita try blusher dia pula. Wow. Dia punya blusher macam sangat light untuk my skin. Bismillahirrahmanirrahim. Not my blusher punya colour lah, but I think this colour dia macam terlalu pink, very light on my skin. Okay, tak apa, I nak try pakai dia punya lip cream sekejap. Kita tengok. Satu. Oh. And then dua. Oh, I think this colour kot I pakai untuk cream blush. Okay. Dah. Nampak tak? Easy to blend. Okay, senang nak blend, I suka. The next one, kita try dia punya highlighter. Tukar tangan dah pula Wow. Wow. Okay. Ni highlighter dia. Boy. You see? I suka dia tak terlalu. Sekali toing je guys. Sekali toing je. Kita sukalah kalau dah menjadi macam ni kan. Okay. Wow. Highlight, Allah. Okay, highlighter done. Blusher done, highlighter done. Sekarang kita nak contour. Okay, contour. Okay, untuk contour I suka pakai brush yang macam ni. Soft sikit macam ni. Kita tengok warna dia dulu. Oh, very soft. Okay. I baru nak perasan dia ada bau dia ada bau macam buah peach Kita contour hidung sikit. Hidung terus. Wih, best weh. Serius. Ini bukan main-main Ini memang betul serius. Wow. Tada! Okay, yang ini kita dah siap lah. Kita dah semenggahkan sikit look ni. The next one. Sebelum tu kita kan beli lipstick dia. Kira-kira akan lipstick dia.
Okay, let's say I beli, ini harga dia RM28 kalau tak silap. Very very cute. Nampak tak size dia? Kecil gila, comel gila. Okay, I beli in the shade Blushing Rose. Okay, look at the colour dulu. Wow. Okay, ni dia macam very creamy but not too matte. Just the way I like my lipstick lah. Okay, jom kita try lipstick dia. Bismillahirrahmanirrahim. Selesanya. Very creamy, very light, and dia tak settle dekat fine lines of your lips. Sikit dah ke. Wih. Memang very very light. Dia macam almost bila dia dah set tu, dia macam tak creamy pun tak. Dia macam very matte kat sini. Dia lepas I dah try test tadi, yang tertinggal ni dia dah jadi matte and then dia dah tak transfer. Suka? Okay, suka. I love everything about this palette. I suka dia punya warna matte eyeshadow dia, dia punya shimmer very pigmented, very well pressed. Okay, tak berterabur, senang sangat korang nak blend. Lepas tu these three I suka yang dalam laci ni except for the blusher. Okay, blusher dia je yang I tak suka. The colour is too light to my skin, and then dia terlalu powdery. Okay, dia tak terlalu tangkap lah kat kulit. Dia macam tak adhere to our skin very well. So I tak suka sangat dia punya blusher, but the contour and the highlighter is the bomb. Okay. So yes, that was it. Thank you so much for watching. I wish you guys every happiness. See you in my next video. Assalamualaikum and bye-bye.